Hi guys, jom kita nak share dengan you all tutorial macam mana nak download gambar daripada Facebook. Okay, so first kita buka dulu apps Facebook. Okay, nampak button search dekat atas ni. Klik button search dan kita letakkan apa produk yang kita nak. Contoh, Red Velvet Funatella. Tu nampak tu banyak hashtag tu. Okay, kita pilih Red Velvet Funatella. Alright, tada. Okay, kita pilih gambar yang full. Ada lagi, mana lagi. Okay, ni contoh ni kan. Ni okay, klik button 3 titik ni dan save to phone. Lepas tu ada okay, yang ini ni boleh. Sebab yang ni close up. Okay, gambar close up. Gambar-gambar penting ni lah. Okay, kalau nak cari gambar feed, okay, ni gambar yang dah potong kecil-kecil kan. Ni contoh. Okay, kita save kat sini. Save to phone. Tu photo save to this device. Save to phone. Ni yang beratur-beratur ni, orang suka tengok macam ni ni. Berkilat-berkilat ni. Itu saja, senang kan?